kumpul pada pagi ini secara maya. Majlis mengalu-alukan kehadiran semua. Hadirin-hadirat sekalian, untuk pengetahuan semua, bengkel ini diadakan bagi membantu memberi gambaran yang jelas kepada guru dan pelajar-pelajar melengkapkan kerja khusus Sains Komputer Tingkatan 4 2022-2023 berfokus kepada fasa 2 bagi tema Sistem Sokongan Pemilihan. Kami bantu anda pilih. Bengkel ini juga dilaksanakan bagi memberi panduan. Bengkel ini juga dilaksanakan bagi memberi panduan kepada sekolah-sekolah yang baru pertama kali menawarkan mata pelajaran Sains Komputer ini bermula tahun ini. Seterusnya, perkongsian ilmu berkenaan penormalan yang penting dalam pembinaan sistem berasaskan web juga akan dibuat di akhir bengkel ini nanti. Sukacita diingatkan, semua peserta diminta memberi perhatian dan mencatat perkara penting yang akan disampaikan oleh penceramah nanti. Segala persoalan boleh dikemukakan secara lisan atau mesej bertulis di ruangan chat dengan kebenaran atau makluman daripada penceramah nanti. Diharapkan semua pihak yang terlibat akan mendapat manfaat daripada perkongsian ini. Membeli pukat di Simpang Ampat, singgah sebentar di Anjung Batu. Tangan diangkat, jari dirapat, doa dipanjat memohon restu. Hadirin sekalian, bagi menambah keberkatan bengkel kita pada pagi ini, marilah kita mengaminkan doa yang akan dibacakan oleh saudara Muhammad Zaim Najmi bin Zulkibri. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabbi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Sesungguhnya kami berhimpun pada hari ini bagi menyatakan kesyukuran di atas kurnia-Mu yang tidak ternilai. Jadikanlah kami hamba-hambamu yang sentiasa bersyukur sama ada nikmat yang sedikit, lebih-lebih lagi nikmat yang melimpah ruah kepada kami. Ya Karim Ya Wadud, engkau berkati dan rahmatilah perjalanan program bengkel kami ini. Kurniakanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Sinarilah hati-hati kami dengan cahaya dan hidayahmu. Semoga dengannya kami mudah menerima dan menghayati serta mengamalkannya. Ya Zal Jalali wal Ikram, kurniakanlah kepada kami kesihatan anggota, kecergasan minda, ketenangan jiwa dan kekuatan semangat. Semoga dengannya kami mampu mendepani cabaran, berdaya saing dan mampu mengangkat martabat diri, keluarga, masyarakat dan negara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada saudara Muhammad Zaim Najmi bin Zulkibri di atas bacaan doa sebentar tadi. Bukan rumput sebarang rumput, rumput penghias tepi halaman. Bukan jemput sebarang jemput, jemput memohon kata aluan. Bagi meneruskan acara, majlis mempersilakan yang berusaha Tuan Pengetua Cemerlang Encik QY Man untuk menyampaikan kata alu-aluan. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Ya, terima kasih ya pada Puan Pengerusi Majlis, Puan Zamzarina daripada SMK Methodist East Setiawan. Yang dihormati ya Puan Ling Lei Ting, SISC Plus daripada PPD Manjung yang menguruskan TWET. Dan kepada tuan-tuan dan puan-puan serta pelajar-pelajar yang bersama-sama dengan kita semua pada sesi ini, iaitu bengkel kerja khusus di Tingkatan 4 dan penormalan secara dalam talian. Okay, bila kita bincang tentang penormalan ini, bermaksud apa yang kita buat online ini masih relevan, iaitu selain daripada peluang untuk kita sudah boleh bersemuka, tetapi apa yang kita buat online itu
boleh lagi diguna pakai untuk merancapkan ataupun merancakkan PDP kita dalam sistem pendidikan. Dan saya diberitahu bahawa bengkel kerja khusus pada hari ini dapat membantu murid melengkapkan fasa 2 dengan tepat dan sekaligus memberikan kaedah dan juga teknik untuk membolehkan kita semua untuk mendapat markah yang paling tinggi. Itulah matlamat kita kerana saya berpendapat bahawa kalau kita menguruskan kerja khusus kita, kita ada peluang untuk bersama-sama dengan guru-guru kita memberikan bimbingan dan juga dorongan. So itulah sebabnya kita memang ada peluang dan juga ruang untuk mendapat markah yang paling tinggi iaitu 30 markah. Dan saya juga mengucapkan tahniah dan syabas kepada sekolah-sekolah yang telah menawarkan subjek sains komputer untuk anak-anak murid mereka. Itu adalah yang terbaik kerana subjek sains komputer ini memang memberikan nilai tambah ataupun value added untuk subjek-subjek SPM kita. Jadi bila kita keluar daripada sekolah nanti, kertas yang kita miliki iaitu sains komputer memang akan membantu kita di dalam memperkukuhkan penawaran kita ke pasaran di dunia ini. So pada hari ini 11 buah sekolah terlibat di dalam program kerja khusus ini dan kita ada juga 15 lebih kurang 15 orang guru yang saya anggap sebagai agent of change, itu agent perubahan yang akan membantu pelajar-pelajar kita memiliki satu kertas yang memang akan memberikan kita satu value added nanti. Dan hari ini kita juga disertai dengan 200 orang pelajar daripada 11 buah sekolah. So, saya ucapkan syabas dan tahniah dan selamat datang dalam menyertai khusus ataupun program kita pada hari ini. Dan terima kasih juga kepada pembentang kita, Puan Adilah, yang juga saya ingin kongsikan beliau adalah pemenang dalam kumpulan PDP terbaik berkumpulan kolokium pendidikan negeri Perak baru-baru ini bersama-sama dengan 3 orang guru IT yang lain daripada sekolah yang sama. Dan Puan Adilah juga sebahagian daripada pemenang untuk kategori inovasi berkumpulan anugerah emas. Dan di peringkat daerah pula, pembentang kita pada hari ini juga adalah Johan Icon, guru TVET, dan juga Naib Johan Anugerah Pendidikan Pencipta Kandungan Digital. So, semoga platform pada hari ini akan memberikan satu peluang yang baik untuk kita belajar apa yang akan disampaikan oleh pembentang kita. Dan harapan saya untuk sekolah-sekolah yang ada membawa sains komputer di sekolah masing-masing, harapan saya pelajar-pelajar akan mendapat markah yang paling baik dan bila menduduki SPM pada tahun hadapan, mereka akan cemerlang di dalam kertas sains komputer. Itu saja daripada saya. Saya ucapkan syabas dan tahniah sekali lagi kepada tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih. Terima kasih yang berusaha Pengetua Cemerlang Encik Q. Aiman atas kata alu-aluan itu tadi. Seterusnya, majlis mempersilakan Puan Ling Li Ting, pegawai SISC Plus Tibet PPD Manjung untuk menyampaikan ucapan. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Maaf Wan Ling, mic tak dibuka. Okay. Thank you kepada Cikgu Noor Zamzarina. Salam sejahtera dan selamat pagi yang berusaha Encik Q. Waiman, Pengetua SMK Methodist ACS selaku penerusi Panitia Sains Komputer Daerah Manjung. Yang berusaha penceramah kita hari ini, Puan Noor Adilah binti Ibrahim, para guru sains komputer sekolah-sekolah daerah Manjung dan murid-murid tingkatan 4 yang mengambil sains komputer yang saya kasihi sekalian. Jadi, dahulu
saya ingin mengalu-alukan kehadirannya untuk menyertai bengkel hari ini ya. Dan saya ambil kesempatan ini juga nak mengucapkan ribuan terima kasih atas usaha dan inisiatif ya, panitia Sains Komputer Daerah Manjung, khasnya penceramah kita hari ini ya, Cikgu Nur Adila dan tim-tim dia, tim yang kuat ya, kerana mengadakan bengkel kerja-kerja khusus di tingkatan 4 dan penormalan secara dalam talian pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian ya, objektif bengkel hari ini adalah untuk kita nak membantu ya, membantu murid melengkapkan fasa 2. Ini sudah yang tepatlah, dan memberi kaedah dan teknik ya untuk membolehkan murid memperolehi markah yang optimal lah dalam kerja khusus. Dalam masa yang sama, kita juga nak memberi pendedahan kepada guru-guru di sekolah yang baru ya. Ada, saya tahu yang baru menawar adalah sekolah SMK Tok Perdana dan satu lagi yang sekolah SMK Pantai Remis. Dan dua-dua buah sekolah ni tahun tingkatan 4 saja tahun ni. So boleh bawalah nanti ke tingkatan 5 tahun depan. Dan dan seterusnya memperkukuhkan untuk guru-guru yang senior lah ya. Seperti mana yang pengerusi panitia kita Encik Kiwaiman kata, yang sains komputer ini memang bagus tau, dia value added. Permintaan di pasaran agak tinggi untuk yang pekerjaan inilah, untuk subjek ini. So saya harap murid-murid dapat tumpukan sepenuh perhatian. Dan akhir sekali saya mengucapkan ribuan terima kasih lah atas usaha buat tuan-tuan semua untuk menjayakan bengkel ini. Ya, sekian terima kasih. Terima kasih yang berusaha Puan Ling Leiting, pegawai SIC Plus Tibet di Manjung atas ucapan itu tadi. Hadirin hadirat sekalian, majlis dimulakan dengan penyampaian sijil penghargaan kepada Puan Nur Adila binti Ibrahim selaku penceramah bengkel kita pada hari ini. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Tanpa membuang masa lagi, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Puan Nur Adila binti Ibrahim untuk menyampaikan ceramah beliau. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Izinkan saya mulakan bengkel Mr. Q dan Puan Ling. Ya. Yeah. Sekejap ya, anak-anak sekalian, cikgu share screen dahulu. Cikgu adalah Cikgu Nur Adila binti Ibrahim daripada SMK Methodist SCS Sitiawan. Cikgu juga merupakan guru pentaksir kawasan bagi daerah Manjung, dan seperti yang telah diketahui, yang telah dimaklumkan oleh Tuan Pengetua Cemerlang SMK Methodist SCS Sitiawan, cikgu adalah pernah memenangi pingat emas dalam kolokium pendidikan bersama dengan guru ICT sekolah cikgu, iaitu Puan Zamzarina selaku pengurusi majlis, Puan Adibah dan juga Puan Nurul Syafini. Dan cikgu juga pernah mendapat anugerah ikon TVET Negeri Perak pada tahun 2020 dan juga ikon TVET daerah pada 2021. Okey, so tanpa membuang masa, cikgu akan mulakan. Cikgu dapat tahu, okey, murid-murid ada lagi, ada yang masih belum masuk lagi dalam
tajuk ini iaitu penormalan. Okey, tapi tak apa, cikgu akan berikan maklumat. Okey, cikgu akan sampaikan ilmu berkenaan penormalan ini dahulu sebelum kita mulakan dengan fasa 2. Tapi sebelum tu, cikgu harap okey, kamu bersedia dengan soalan yang telah cikgu berikan kepada guru masing-masing untuk dibekalkan kepada kamu, iaitu satu modul yang telah cikgu dan cikgu Zamzarina laksanakan. Okey. Okey, so apa dia penormalan? Penormalan ialah tujuannya ialah untuk menghasilkan pangkalan data hubungan yang baik dengan meminimumkan pertindahan data dan juga mengurangkan kelewahan data. Jadi yang ini, okey, gambar rajah sebelah kanan ini, ini ialah satu pangkalan data, satu jadual ataupun satu entiti, okey, yang kita namakan sebagai pesakit, okey, sebagai rawatan pesakit, di mana kamu boleh lihat di sini ada pertindihan data ataupun pengulangan data. Kita lihat kat sini ada 01 Dr. Lin. Okey, berlaku juga pengulangan data sebanyak 3 kali di sini. Jadi atas sebab inilah kita perlu melakukan penormalan. Yang pertama kita nak meminimumkan. Kalau kita tak boleh menghilangkan pertindihan data, tapi kita nak meminimumkan pertindihan data dan juga sekaligus mengurangkan kelewahan data. Of course, bila kita sudah pun melaksanakan penormalan, kita dapat meningkatkan integriti data. Okey, integriti data maksudnya bila kita membuat perubahan di dalam satu jadual yang lain juga akan turut terkesan. Okey, akan turut berlaku perubahan yang sama. Dan seterusnya untuk mengatasi masalah anomali. Okey. Bila kita cakap pasal proses penormalan, dia ada 4 bentuk. Okey, yang pertama ialah 0NF, yang kedua ialah 1NF, 2NF dan 3NF. NF ni bermaksud normal form. Okey. Di dalam buku teks, kita ada 1NF, 2NF dan 3NF. Okey, ditekankan 1, 2 dan 3NF. Tapi 0NF juga kamu perlu tahu sebab kita nak tahu macam mana bentuk penormalan dalam 0NF. Alright? Okey, tapi sebelum kita pergi lebih lanjut lagi tentang penormalan, nak buat penormalan ataupun normalization ini, kita perlu tahu apa itu kunci primer. Okey, so cikgu bagi definisi dulu. Kunci primer ini adalah atribut ataupun gabungan beberapa atribut. Maksudnya kunci primer ni dia boleh satu ataupun dua ataupun tiga. Okey, dengan nilai yang unik. Dia punya yang pertama, ciri yang pertama dia mesti unik untuk tujuan ada kunci primer ni untuk mewakili setiap baris rekod dalam sesebuah jadual. Okay, so yang ini sebelah kanan yang ada murid ni, okay, murid ini ialah nama jadual ataupun entiti. Okay, yang ID murid, nama dan nombor telefon ini, ini ialah attribute. Dan ada tiga baris ini. Okey, 125007-9688 ini ialah record. Okey, so cikgu draw kan dekat sini. Okey, sekejap ah. Cikgu draw dekat sini. Yang ini ialah entity. Okey. Yang ini keseluruhan yang ini yang warna kuning ni, okey, warna kuning ini, ini kita panggil attribute. Okey, yang ini kita panggil record. Okey, kita panggil record. Jadi dalam entiti murid ada satu ataupun gabungan kunci primer. Tapi kita nak menentukan kunci primer tu, kita perlu tahu dia punya ciri-ciri. Okey, so ciri yang pertama dia mesti unik. Okay, unik tu bermaksud dia seorang je ada. Contoh, cikgu bagi contoh dalam diri kita. Okey, dalam seseorang, okey, dalam diri kita ada satu kunci primer. Okey, ada satu yang unik. Kita seorang je ada. Ha, awak rasa apa dia? Anyone can answer? Awak rasa apa dia? Boleh tak di ruangan chat? Yes, okey, pandai. Amar, nombor kad pengenalan. Okey, itu nombor kad pengenalan. So, kunci primer dalam diri kita ialah nombor kad pengenalan. Tak ada orang yang sama dengan
Tak ada orang yang berbeza, mempunyai mempunyai kad pengenal, nombor kad pengenalan yang sama. Okey. Yang kedua, dia tidak boleh null. Okey, null ni bermaksud dia tidak boleh ada kosong, nilai yang kosong. Okey. Semua entiti mesti ada kunci primer. Okey, yang ketiga dia ialah minimal. Minimal maksudnya minimum lah, paling sikit. Okey. Apa maksud minimal ni? Tadi cikgu cakap kunci primer itu dia mesti satu ataupun gabungan. So kalau dia boleh satu, satu saja kunci primer. Tapi kalau tak boleh satu, kita gabungkan dua ataupun tiga atribut. Nanti cikgu tunjukkan contoh. Okey. Dan yang keempat, dia mesti stabil. Stabil bermaksud contoh cikgu bagi tahu tinggi. Tinggi boleh tak kita jadikan dia kunci primer? Boleh ataupun tidak? Anak-anak, boleh ataupun tidak kita jadikan tinggi sebagai kunci primer? Dia boleh jawab? Tinggi boleh tak kita jadi kunci primer? Tak boleh. Okey. Sebab apa tak boleh? Sebab dia tidak stabil. Okey, sebab dia tidak stabil. Tinggi seseorang boleh berubah-ubah. So disebabkan itu tinggi tidak boleh jadi kunci primer. So itu ialah empat ciri tentang kunci primer. Okey. Kemudian dalam penormalan juga kita mesti tahu kebergantungan fungsi. Okey, kita ada kebergantungan fungsi, kita ada tiga. Okey, yang pertama sepenuh, separa dengan transitif. Okey, cikgu harap murid-murid bila dengar cikgu penyerangan cikgu ni, tolong buat notes. Okey, tolong buat notes. Okey, so yang pertama kebergantungan fungsi sepenuh. Apa maksud sepenuh? Atribut bergantung sepenuhnya kepada kesemua atribut kunci. Bila dia kata atribut kunci, ini merujuk kepada kunci primer. Okey. Kalau ada dua kunci primer, atribut itu bergantung kepada semua atribut kunci. Okey. Kalau separa pula, dia bergantung kepada salah satu atribut kunci. Okey, dia bergantung pada salah satu. Maksudnya kalau ada dua kunci primer, dia bergantung salah satu saja. Kalau tak bergantung kepada A, dia akan bergantung kepada B. Okey. Dan last sekali ialah transitif. Transitif bermaksud atribut bergantung kepada atribut bukan kunci. Okey, yang ada dalam jadual. Okey. Tadi cikgu lupa. Okey, berdasarkan ciri-ciri ni, okey, ni jadual murid ni, kamu rasa siapa boleh jadi kunci primer? Siapa boleh jadi kunci primer? Kita revise balik . Okey, siapa boleh jadi kunci primer ni? ID murid, nama murid dan juga nombor telefon. Ada yang boleh jawab? ID murid. Kenapa pilih ID murid? Kenapa ID murid? Okey, kalau soalan tanya dalam exam lah kan. Kenapa ID murid sesuai dijadikan kunci primer? So kamu boleh jawab berdasarkan ciri-ciri ni lah. Okey, yang pertama dia unik. Okey, kamu nampak tak dekat sini? Dia unik. Tidak ada berlaku pengulangan. Okey, maksudnya Ali bin Ahmad ni ID dia 125007. 125007 ni ialah untuk Ali saja. Okey, 099 ni untuk Francis Junior saja. 888 ni untuk Lim SW saja. Okey, kenapa nama tak boleh kunci primer? Soalan cikgu, kenapa nama tak boleh jadi kunci primer? Anyone can answer? Kenapa nama tak boleh jadi kunci primer? Sebab kemungkinan nama boleh sama. Okey, kemungkinan nama tu boleh sama. Okey, nombor telefon juga tak boleh jadi kunci primer sebab nombor telefon dia tak stabil. Okey, dia tak stabil. Mungkin nanti Ali bin Ahmad nombor telefon dia bertukar nombor telefon, kan? So nombor telefon tak boleh jadi kunci primer. Okey. Ini tadi cikgu dah terangkan. Okey, so sekarang kamu ada modul kan? Modul yang cikgu kamu dah print out untuk kamu. Okey, cuba keluarkan soalan 4. Cuba tengok soalan 4. Ready? Ready tak anak-anak sekalian? Okey, siapa dah ready dengan soalan? Angkat tangan. Siapa dah ready dengan soalan? Angkat tangan. Okey, good. Okey, good.
Alright. Okay, so kita akan pergi. Okay, kita akan pergi tengok kepada soalan 4. Alright, bagus. Okay, so kita tengok dekat sini. Ini ialah jadual pinjaman. Okay, ini ialah jadual pinjaman. Okay, cikgu nak tanya, nyatakan peringkat penormalan. Tadi cikgu dah cakap kan, 0NF, 1NF, 2NF, 3NF. Okay, so kamu rasa apakah peringkat penormalan ni? Kosong ke, satu ke, dua ke, tiga? Ah, cepat. Siapa boleh jawab? Kosong, satu, dua, tiga. Ah, pandai. Okey, pandai. Kosong, NF. Okey, kenapa kosong NF? Kenapa? Sebab yang pertama ialah, okey, yang pertama ialah dia laju dia tidak atomik. Okey, dan dia tak ada kunci primer. Awak nampak ni? Mana ada kunci primer? Ah, cikgu macam mana cikgu tahu tak ada kunci primer? Sebab kalau kunci primer, dia mesti ada simbol KP macam ni. Okey, ataupun dia ada garisan. Contoh ID murid kan? Okey, ID murid, dia ada garisan dekat bawah ni. Okey, tapi ini tak ada. So ini tak ada kunci primer. So dia ialah kosong NF. Yang kedua tadi dia tidak atomik. Apa maksud tidak atomik? Ini. Ini tidak atomik lah ni. Okey, ini tidak atomik. Ini juga tidak atomik. Okey? Sepatutnya tidak ada ni. Buku ni tak boleh ada kat sini. Tarikh tak ada kat sini. Pelajar tak ada kat sini. Okey, lepas tu yang ini tidak atomik juga. Okey, sepatutnya dia letak sini Z002 Osman. Okey. Itu ialah kenapa jadual ini ialah kosong NF. Jadi, kita perlu tukarkan jadual kosong NF ni kepada satu NF. Sekarang kita nak buat proses penormalan. Kita perlu tukarkan jadual kosong NF ni kepada satu NF. But how? Okey, macam mana kita nak tukarkan? Okey, kita tengok. Yang pertama, kita mesti tentukan kunci primer. Okey, yang kedua, kita mesti pastikan laju tu adalah atomik. Okey, tadi laju tu tak atomik kan? Okey. So sekarang cikgu tunjuk kat sini. Sekarang ada atomik tak? Sekarang ada atomik tak? Apa beza jadual ni dengan jadual ni? Awak nampak tak dekat Zulaika ni dengan dekat atas dekat pelajar buku tarikh? Tengok perubahan dia. Okey, so kita dah buang yang buku pelajar tarikh tadi, dan dekat ruangan ini juga kita type satu persatu. Alright, kita type satu persatu. So ini ialah lajunya sudah pun atomik. Tapi dia tak ada kunci primer. Okey, siapa kunci primer? Apa ciri-ciri kunci primer kat sini? Okey, kita analisis. Okey. Kita analisis kat sini. Okey, tengok kat soalan kamu. Soalan 4 tu kamu analisis. Agak-agak siapa boleh jadi kunci primer? Boleh tak satu kunci primer? Ataupun kalau tak boleh satu, kena gabungan? ID belajar. Jawab. Agak-agak siapa kunci primer? ID belajar. Okay. Boleh tak ID pelajar jadi kunci primer? Boleh tak? Boleh. Tak boleh kan? Sebab awak nampak tak ni? Ini berulang. Ini berulang. Ini berulang. So ID pelajar tak boleh jadi kunci primer. Nama pelajar lagi lah. Zulaika berulang 3 kali. Osman 3 kali kan? ID buku boleh tak jadi kunci primer? Buku boleh tak jadi kunci primer? ID buku boleh tak jadi kunci primer, anak-anak? Macam mana nak tahu? Berdasarkan ciri tadi. Ya, boleh. Kenapa Aiman kata boleh, Aiman? Kenapa Aiman kata boleh jadi kunci primer? Okey, tadi kita kata ciri dia apa? Mesti unik. Kita tengok satu dulu. Mesti unik. Tak boleh. Okey, kena sebab dia berulang. Okey, nampak tak ni? Mungkin Aiman tak perasan ni. A001 ni ada berulang, Aiman. Okey, that's why tak boleh jadi kunci primer. Judul pun tak boleh lah.
Pengarang pun tak boleh sebab SS Tan ada dua kali. ID penerbit pun tak boleh sebab ada dua ni. Okey, berulang. Penerbit pun tak boleh. Tarikh, tarikh pun tak boleh jadi kunci primer sebab yang pertama dia berulang. Okey? Dia ada berulang juga kat sini. Okey, jadi maksudnya bila jadi macam ni, awak dah analisis satu persatu. Tak boleh pun satu ada jadi kunci primer. Jadi kita kena gabungan. Okey, yang tadi cikgu cakap mesti gabungan. Kunci primer kalau tak boleh satu, mesti gabungan. Okey, so kita tengok dekat sini. Okey, kita tengok kat sini. Gabungan maksudnya kita kena pilih dua ataupun tiga. Right? Okey, so kamu tengok dekat sini ID pelajar. Cikgu fokuskan kepada ID pelajar dengan ID buku. Okay, so kita buat analisis macam ni. Z001 ID buku A001. Z001 ID buku A005. Okay, Z001 A008. Nanti yang kedua Z002 A001. Z002 A002. Okey, Z002 A010. Ah, kat mana cikgu tengok ni? Cikgu tengok ni tau. Gabungan ni. Sekarang kita nak buat gabungan. Okey, Z003 A008. Dan last sekali Z003 A111. Okey, bila kita buat dua kunci primer iaitu ID pelajar dengan ID buku, alright? So kamu rasa ada tak pertindihan data dekat sini? Ada tak couple ataupun gabungan ID pelajar dengan ID buku ni ada tak yang sama? Tak ada sama kan? Semua berbeza, betul tak? Tak ada pun Z001 A001 dalam jadual ni. Tak ada kan? Z003 dengan A008 pun tak ada. Setuju tak dengan apa yang cikgu cakap ni? Setuju tak? Gabungan antara ID pelajar dengan ID buku ini tidak ada kunci, tidak ada yang sama. Data ada. Setuju tak? Ini siapa ni murid ni? Tadi pada awal kelas tadi cikgu ada mainkan video peraturan. Kan? Cikgu ada mainkan video tentang peraturan kelas. Okay, so tolong patuhi peraturan kelas online pada hari ini. Alright? Untuk melancarkan bengkel pada hari ini. Okay, so cikgu nak tanya, apa dia, cikgu nak tanya ada tak persamaan rekod gabungan antara ID pelajar dengan ID buku? Tak ada, betul? Tak ada. So, kalau macam tu, makanya ID pelajar dan juga ID buku boleh jadi kunci primer. Okay, gabungan kedua-dua ni. Alright, so kamu boleh tengok kat sini ID pelajar dan ID buku ialah kunci primer yang telah dikenal pasti semasa satu NF. Okay, jadi sekarang ni jadual telah berada pada satu NF lah sebab dia atomik dan ada kunci primer. Okay, tapi wujud kebergantungan fungsi separa dekat dalam ni. Dekat dalam satu NF. So macam mana ni? Kita perlu hapuskan kebergantungan fungsi separa ni. Apa maksud kebergantungan fungsi separa? Atribut bergantung kepada salah satu atribut kunci. Okay, so kita ada dua kunci primer, maksudnya atribut tu dia bergantung kepada salah satu atribut kunci. Okay, so dekat kertas kamu tu, kamu tulis ni. Tulis yang cikgu tulis. Cikgu tulis dalam bentuk skema hubungan. Tak perlulah kamu salin ni. Kamu nak salin boleh. Tapi nanti lepas kelas, okay, cikgu akan berikan rakaman. Alright. So skema hubungan, kamu tulis tajuk dulu. Okay, tajuk ataupun entiti dulu. Ini, okay. Pinjam underscore buku. Lepas tu salin semula atribut dekat sini. Okay, tapi ini satu teknik bila nak salin, dia mesti salin sebiji-sebiji. Okay, exactly same with the question. Okay, so kamu tulis kat sini ID pelajar, IDP rot besar kan? So buat ID pelajar, Q
kunci primer KP. Okey, nama Pearl, koma ID buku. Kunci primer betul? Ah, buat macam ni. Judul. Ah, Salin eh, Salin. Cikgu tak nampak tapi cikgu dapat rasakan sama ada kamu Salin ataupun tidak. Ah, tolong Salin. ID pener. Kemudian penerbit. Lepas tu T pinjam. Dan T hantar. Okay, so ini adalah satu NF. Ha. Tulis dekat atas tu. Satu NF. Ha, tulis. Jangan tak tulis. Cikgu tak nampak, Tuhan nampak. Ha, kalau lah tipu cikgu, kamu sendiri yang rugi. Cikgu nak bagi ilmu ni. Right? Boleh? Dah salin? Siapa dah salin angkat tangan? Belum? Belum siap lagi? Okay. Okey. Ada lagi? Salim? Belum? Ramai tak angkat tangan ni? Ha, dah Salim angkat tangan. Cikgu tunggu sikit. Sikit lah cikgu tunggu. Alright. Okey. So cikgu teruskan ya. Alright. Okey. Dan kita dah ada satu NF. Tapi cikgu cakap tadi satu NF ni ada kebantungan fungsi separuh. Separuh ni maksudnya attribute ni bergantung kepada salah satu. Okey, salah satu attribute kunci. Attribute kunci kita ada ID pelajar dengan ID buku. Maksudnya dia bergantung kepada, sama ada dia bergantung kepada ID pelajar ataupun dia bergantung kepada ID buku. Salah satulah. Okey. So, KF separa mesti dihapuskan dengan memecahkan jadual. Macam mana kita nak hapuskan? Kita mesti pecahkan jadual ni. Macam mana kita nak pecahkan? Okey, so jom kita cari kebergantungan fungsi separa. Okey, so ini ialah satu teknik. Okey, satu teknik yang cikgu gunakan dalam kajian tindakan cikgu. Okey, cikgu ada buat kajian tindakan pada tahun 2020 berdasarkan penormalan ni. Dan memberi kesan jugalah kepada anak murid cikgu. Okey, so cikgu akan ajar macam mana teknik ni. So kamu tengok dekat sini, kita ada dua kunci primer, betul? ID pelajar KP dengan ID buku KP. Alright, so kita tengok nama pelajar. Okey, nama pelajar ni bergantung kepada ID pelajar ke kepada ID buku. Okey, so bila kita nak tahu dia ni bergantung kepada siapa, okey, kita nak tahu dia ni bergantung kepada siapa, kita buat ayat. Nama pelajar ini ditentukan oleh ID pelajar ke ataupun ditentukan kepada ID buku? Zulaika. So Zulaika, ID pelajar dia Z001. Maksudnya kita tahu dah Z001 ni ialah untuk Zulaika. Z002 ni ialah untuk Osman. Z003 ni ialah untuk Idris. Okay, so bermaksud sekarang cikgu bagi jawapan yang pertama eh. Nama pelajar ni bergantung kepada ID pelajar. Okay, nama pelajar bergantung kepada ID pelajar. Okay, so cikgu buat simbol bulat. Bulat ni maksudnya dia dalam satu grup yang sama. Okay, dia dalam satu grup yang sama. Nama pelajar bergantung kepada ID pelajar. Tapi dia bergantung tak kepada ID buku? Tak. Okay, tak. Nama pelajar dia bergantung pada ID pelajar. Dia tidak bergantung pada ID buku. Sebab Z001 is belong to Zulaika. Adakah A001 belongs to Zulaika? No, right? So, nama pelajar bergantung kepada ID pelajar. Itu ialah satu kebantungan fungsi separa yang ada dekat sini. Okay, yang kedua. Okay, seterusnya kita tengok satu persatu. Judul. Okay, judul ni bergantung kepada siapa? Sejarah dan tanima ni bergantung kepada, cikgu buat petak pula sebab dia bentuk berbeza. Maksudnya ID pelajar bentuk bulat, ID buku ialah bentuk petak. Okay, so kita tahu judul bergantung kepada ID buku. Kita tahu dah A001 ialah untuk sejarah dan tanima. A001 bukan untuk fizik. Betul? So A001 ialah untuk sejarah dan tanima. Zulaika bukannya A001. So di situ kita boleh lihat judul bergantung kepada ID buku. Tapi dia tidak bergantung kepada ID pelajar. Nampak tak kebantungan fungsi separa dekat situ?
jelas tak cikgu, cikgu dah bagi dua contoh ni, kamu jelas tak tentang kebergantungan fungsi separa? Dia bergantung kepada salah satu. Okey, bergantung kepada salah satu. Judul bergantung kepada ID buku tetapi dia tidak bergantung kepada ID pelajar. Okey, pengarang. Pengarang bergantung kepada siapa? Pengarang dia bergantung kepada ID buku. Okey. SS Type, dia mengarang buku sejarah tingkatan 5 dan sejarah tingkatan 5 ID buku dia ialah A001. Okey, begitu juga dengan ID penerbit. Dia bergantung kepada A001. P01 ni adalah untuk A01. Okey, penerbit juga bergantung kepada ID buku. Alright, penerbit juga bergantung kepada ID buku. So, sekarang kita dah ada dua kumpulan. Satu kumpulan ID pelajar, satu kumpulan ID buku. Kumpulan ni lah yang kita akan pecahkan semasa 2NM. Sebab apa nak pecahkan? Sebab kita nak menghapuskan kebergantungan fungsi separa. Okay? Tapi, macam mana dengan tarikh pinjam dengan tarikh hantar? Okay. Ingat lagi tak tadi cikgu cakap tentang kebergantungan fungsi sepenuh? Okay? Kebergantungan fungsi sepenuh bermaksud atribut itu bergantung kepada semua. Bergantung kepada semua atribut kunci. Maksudnya dia bergantung kepada ID pelajar dan dia juga bergantung kepada ID buku. Okey, so cikgu buat bentuk ni. Bentuk apa ni? Bentuk diamond shape ni. Okey. So maksudnya tarikh pinjam ni dia bergantung kepada ID buku dan dia juga bergantung kepada ID pelajar. Okey. So kita buat ayat. Tarikh pinjam ni bergantung kat siapa ya? Tarikh pinjam ni dia bergantung kepada ID buku. Kenapa dia bergantung pada ID buku? Contoh, 2 hari bulan 1 2017. Nak tahu pinjam buku apa? Kita rujuk kepada ID buku. Oh, 2 hari bulan 1 2017 ni dia pinjam A001. Okey, iaitu buku sejarah tingkatan 5. Tapi siapa yang pinjam? Kita buat ayat tau. Bila kamu nak menentukan kebergantungan fungsi, kamu buat ayat. Siapa yang pinjam? Oh, 2 hari bulan 1 2017 ni pinjam buku sejarah tingkatan 5 A001. Yang pinjam ialah Z001, iaitu Zulaika. Okey. Sebab tu tarikh pinjam bergantung kepada ID buku dan juga ID pelajar. Sama juga dengan tarikh hantar. Okey. Tarikh hantar bergantung kepada ID buku dan juga ID pelajar. Okey. So sekarang kita ada berapa bentuk kat sini? 3 bentuk. Bila kita ada 3 bentuk bermaksud kita ada 3 jadual semasa 2NF. Okey. So semasa 2NF wujudlah jadual ini. Okey, wujudlah jadual ini. Nampak tak ni? ID buku, kita buat, kita tengok bentuk bulat ni. Okey, ID pelajar. Okey, ni. ID pelajar, ID pelajar dengan nama pelajar satu grup. Betul tak? Ni. ID pelajar dengan nama pelajar satu grup. Okey. So apa nama grup tu? Nama grup tu ialah pelajar. Okey, ID pelajar dengan nama pelajar. So kita buat semasa 2NF. Okey, kita ada pelajar. Okey, iaitu ID pelajar sebagai kunci primer. Dengan nama PEL. Okey, mesti ada kunci primer. Setiap entiti mesti ada kunci primer. Okey, next. Tengok pula grup yang kedua. Tadi apa dia? Grup petak ni tadi kan? Okay, ID buku, judul, pengarang, ID penerbit dengan penerbit. So ini satu grup. Okay, ini satu grup. Kita buat yang inilah. ID buku, judul, pengarang, ID penerbit dengan penerbit. So yang ini ialah buku, ID buku, kunci primer, judul, pengarang, ID pener,
Okey, dan juga penerbit. Okey, so itu ialah buku. Ah, tapi ada bentuk diamond ni, iaitu dia bergantung kepada kedua-duanya. Dia bergantung pada ID buku, dia juga bergantung kepada ID pelajar. Okey, dia bergantung pada buku dan dia juga bergantung kepada ID pelajar. Ah, bentuk ni. Okey, bila ada bentuk yang bertindih macam ni, okey, bila ada bentuk yang bertindih macam ni, dia ialah KP dan dia juga ialah kunci asing. Okey, bentuk dia ada bila berlaku pertembungan macam ni ataupun dia kebergantungan fungsi sepenuh dan bergantung kepada kedua-dua, dia ialah KP dan dia ialah KA. Okey, so kamu boleh tengok dekat sini. ID pelajar, kita ada satu lagi table, nama dia pinjaman. Okey, dia ialah kunci primer. Okey, sebab kita dah tentukan ID pelajar ialah kunci primer tadi. Tapi dia juga ialah kunci asing. Okey, kunci asing tujuannya apa? Untuk menghubungkan, untuk menggabungkan kedua, menggabungkan dua atau lebih entiti. Itu tujuan dia. So ini ialah ID pelajar, ini ialah KP dan juga KA. Dia juga kunci primer, dia juga kunci asing. Okey, lepas tu ID buku. ID buku juga ialah KP, KA. Murid-murid salin tak? Salin ya. Yang tak salin, anak murid ACS cikgu yang ada dekat cyberspace dalam block classroom tu, salin. Jangan main-main kat bawah tu. Okey, begitu juga murid sekolah lain, sila salin. Okey, jadi 2NF kita ada 3 jadual. Di mana telah pun kita hapuskan kebergantungan fungsi separa. Okey, jom kita semak. Ada tak kebergantungan fungsi separa dekat sini? Tak ada lah. Kan? Sebab kebergantungan fungsi separa kata apa? Bergantung kepada salah satu. Kalau kita ada 2, maksudnya dia bergantung pada salah satu. Tapi kita dah ada 1 je kunci primer. So bila ada 1 kunci primer, tidak ada kebergantungan fungsi separa. Ingat eh, bila 1 kunci primer, tidak ada kebergantungan fungsi separa. Sebab apa? Sebab kebergantungan fungsi separa kata apa? Attribute bergantung kepada salah satu. So kalau ada 1 je, tak adalah kunci separa. Sama juga dalam pelajar, tidak ada kebergantungan fungsi separa di sini. Okey. Dan pinjaman, tidak ada kebergantungan fungsi separa sebab tarikh pinjam ni dan juga tarikh hantar bergantung sepenuhnya. Kebergantungan fungsi sepenuh kata apa tadi? Attribut bergantung kepada semua attribut kunci. Maksudnya tarikh pinjam ni dia bergantung pada ID pelajar dan dia juga bergantung kepada ID buku. Okey. Dapat tak? So, dalam table pinjaman ada kebergantungan fungsi sepenuh. Okey. So, sekarang 2NF tidak ada kebergantungan fungsi separa. So, lengkaplah 2NF kita. Alright. Cikgu ada type kat sini. Okey, tak apa. Alright. Tapi 2NF ada transitif. Okey, 2NF ada transitif. Cikgu nak delete dulu. Okey, cikgu delete dulu yang ni. Cikgu lupa, cikgu ada type ni rupanya. Okey, 2NF ni dia ada transitif. Okey, transitif kata apa tadi? Okey, transitif tadi cikgu ada sebut kat sini. Ni, transitif bergantung, attribute bergantung kepada attribute bukan kunci. Dia bergantung kepada attribute bukan kunci. So maksud dia ialah attribute tu bergantung kepada attribute yang bukan kunci. Attribute bukan kunci maksud dia attribute biasalah. Okey. Cara kita nak hapuskan transitif ni sama juga. Kita mesti pecahkan jadual. Okey.
Jom kita cari transitif tu dekat mana. Okay, so kita tengok dekat table pelajar dulu. Ada tak transitif? Tak ada kan? Sebab apa tak ada? Sebab dekat sini ada dua atribut je. Satu atribut kunci, ID pelajarnya atribut kunci, nama pelajarnya atribut biasa. Tapi kalau transitif, atribut biasa bergantung kepada atribut biasa kan? So sini tak ada transitif. Sini pun dekat pinjaman pun tak ada transitif. Sebab tarikh pinjam dengan tarikh hantar dia bergantung sepenuhnya kepada ID pelajar dan juga ID buku. So tak ada transitif lah. So yang ini pelajar dengan table pinjaman kita jangan kacau dia dah. Okay, sebab dia telah mencapai kebentungan fungsi sepenuh. Alright. Tapi dekat buku ada transitif. Okay. Kita tengok. Kita jangan tengok ID buku eh. Jangan tengok ID buku sebab ID buku ini ialah atribut kunci. So kita jangan tengok dia. Jangan kacau dia. Kita tengok dekat judul, pengarang, ID penerbit dan penerbit. Kenapa kita tak boleh tengok ID buku cikgu? Sebab cikgu cakap tadi apa? Transitif ialah atribut biasa bergantung kepada atribut bukan kunci. Sebab ini ID buku ialah atribut kunci. Tak, dia tidak ada kemungkinan lah dia bergantung pada ID buku. Okay? Okay, so dekat sini tengok siapa yang bergantung pada siapa. Okay, tengok kat jadual ni. Mana transitif? Siapa boleh jawab? Mana transitif? Anak-anak nak? Salah tak apa. Cikgu akan tolong. Yang penting mencuba. Cuba tengok dekat jadual buku. Yes, penerbit bergantung kepada siapa? Penerbit bergantung kepada siapa? Kalau awak jawab penerbit tu betul tapi dia tak lengkap. Ha, pandai. Okay, ID pener. Okay, so penerbit dengan ID penerbit atribut kunci ke? Atribut kunci kedua tu? Tak kan? So dia boleh, jadi itulah dia kebergantungan fungsi transitif. Penerbit bergantung kepada ID penerbit. Alright, so bila kita dah tahu, okay, jadi bila kita dah dapat kenal pasti transitif itu, okay, dua ni transitif, okay, dua ni transitif, kita kena pecahkan dia, pecahkan jadual ini. Ingat eh, bila kita tahu je dekat situ ada separa, kita tahu dia ada transitif, kita pecahkan dia. Tujuan nak pecah ni sebab kita nak menghapuskan kebentungan fungsi separa, nak menghapuskan kebentungan fungsi transitif. Okay. So, cara dia, okay, cara dia ialah, okay, cikgu tulis kat sini. Sini kan, ID penerbit. Okay, sekarang semua fokus dekat buku. Okay, semua fokus dekat buku. Okay, penerbit dengan ID penerbit. So, cikgu kekalkan, cikgu buat buku. Okay, macam mana kita nak pecahkan dia? Ni sekarang cikgu ajar macam mana nak pecahkan sebab kita dah kenal pasti kan? ID pener dengan penerbit. Okay, siapa antara dua ni, antara ID penerbit dengan penerbit, siapa boleh jadi kunci primer? Sebab kita nak pecahkan jadual ni, mestilah ada satu kunci primer antara dua ni, ID pener dengan penerbit. Antara dua ni, siapa boleh jadi kunci ID primer? Penerbit. ID pener ke ataupun penerbit? Ya, yeah, ID pener. Okay, tengok soalan ID pener. Okay, ID pener. Okay, so kita buat, okay, cikgu buat dulu penerbit dekat sini. Namakan, namakan jadual yang baru sebagai penerbit di mana ID pener jadi KP dan penerbit jadi atribut biasa. Okay, buku dia ada ID buku, salin balik, ID buku sebagai kunci primer, right? Judul, pengarang, okay, ID pener dengan penerbit kita dah keluarkan dia. Okay, kita dah keluarkan dalam jadual asal. Sebab kita nak pecahkan jadual tadi kan, so kita dah keluarkan dia, membentuk satu jadual. Tapi siapa yang jadi kunci primer dalam jadual yang baru, dia akan jadi kunci asing dalam jadual yang lama. Okay, habis. Selesai dekat situ.
So buku, ada ID buku, judul, pengarah, ID penerbit sebagai kunci asing dan membentuk satu lagi jadual baru iaitu penerbit di mana ID penerus jadi KP dan penerbit jadi attribute biasa. Okay. So kita dah kenal pasti, kita keluarkan dia. Tapi dalam jadual yang lama, jadual yang asal, jadual buku tu, kita kunci primer tu akan jadi kunci asing. Tujuannya ialah untuk apa? Untuk menghubungkan antara jadual buku dengan jadual penerbit. Okey. Dapat tak? So 3NF kita ada jadual yang tadi yang sepenuh pinjaman. Jadual pelajar pun sepenuh yang telah kita capai semasa 2NF. Buku dan juga penerbit. Ha, ini. Okey, so sekarang cikgu nak kamu salin skema hubungan ni. Skema hubungan ni. Yang ni eh. Yang cikgu underline ni. Ha, yang cikgu letak tanda dengan warna merah ni. Ha, salin. Salin. Jangan tak salin. Ha, kalau dah salin, angkat tangan. Tak cukup kertas, minta kat cikgu kamu. Ataupun tulis dekat buku latihan. Dah salin angkat tangan eh. Salin. Tak salin rugi. Mana tahu keluar exam akhir tahun kamu kan. Dah. Ha. Okay, ada yang dah. Ada yang dah. Salin. Okay, good. Dah salin. Anak-anak Pantai Remis yang dah angkat tangan, diorang ni dah salin. Yang lain, Ahmad Husaini. Daripada sekolah mana Ahmad Husaini? Nur Fadila, sekolah mana? Anish Syazwani, sekolah mana? Boleh respon cikgu? Saya lupa cikgu dari Ahmad Bustamam. Tak nak bagi tahu cikgu ke? Korang daripada sekolah mana? Padilla. Cikgu nampak siapa kat sini? Padilla. Siapa? Oh, Mak Bustamam. Syazwani Bustamam. Amar. Syukri. Aiman. Alia. Alex. Sachin ada kat sini. Anis. Okay. Oh, alright. Oh, Mak Bustama. Okay, good. Alright. So, sekarang ni, maka 3NF kita ada 4 lah. Okay, kita ada 4 lah kunci, 4 lah jadual yang tercipta semasa 3NF. Okay, ada 4 jadual semasa 3NF. So, kita tengok satu persatu. Pinjaman telah pun mencapai kebergantungan fungsi sepenuh. Settle. Okay. Pelajar telah pun mencapai kebantungan fungsi sepenuh. Selesai. Okey.
ID buku, sorry, buku telah pun mencapai sepenuh pun selesai. Penerbit mencapai kebantungan fungsi sepenuh selesai. Okay, so bila semua jadual telah mencapai kebantungan fungsi sepenuh, bermaksud dia tidak ada transitif, dia tidak ada separa, maka penormalan telah lengkap. Okay, penormalan telah pun lengkap. So inilah jawapan dia. Selesai penormalan untuk bukan untuk soalan ini. Okay, so sekarang cikgu nak kita lukis ERD. Sebab apa kita nak lukis ERD ni? Sebab dalam kerja khusus fasa 2 ada ERD. ERD ni 10 markah eh. Penormalan tadi kamu dapat lengkapkan sehingga habis, sehingga selesai dengan betul dan tepat. Kamu dapat 9 markah. Rugi tau kalau salah. Okay, so sebab tu cikgu adakan bengkel kerja khusus ni sebab markah dia agak tinggi untuk penormalan. Okay, so kita nak lukis ERD yang akan memberi markah 10 markah untuk kerja khusus fasa 2.2 kamu. Okay, macam mana kita nak buat? Macam mana kita nak lukis ERD ni? Alright, so cikgu lukis kat sini. Kita kena tahu kunci asing dulu. Okay, sebab apa kita nak tahu kunci asing? Sebab kita nak tentukan kedudukan. Pinjaman dulu ke, pelajar dulu ke, penerbit dulu ke, buku dulu ke. Okay, so sekarang kita tengok kunci asing ada kat mana. Kunci asing ada dekat table pinjaman, ada dekat table penerbit. Okay, ada 3 kunci asing kat sini. Okay, so table pinjaman dia ialah kunci asing dia ialah ID pelajar dengan ID buku. Jadi pinjaman kita letak dekat tengah-tengah. Okey, pinjaman kita letak dekat tengah-tengah. Okey, pinjaman kita letak dekat tengah-tengah sebab dia menghubungkan antara pelajar dengan penerbit. Okey, bila ada KPKA, bentuk pinjaman ini ialah bentuk ni. Bentuk ni eh. Dia ada 2 bentuk kat sini. Dia gabungan antara hubungan dengan entiti. Okay, so ini kita panggil komposit. Okay, ini kita panggil komposit. So pinjaman dekat tengah-tengah, dia akan menghubungkan antara pelajar dengan penerbit. Okay, menghubungkan pelajar dengan penerbit. Okay. So entiti bentuk dia rectangle. But kalau ada KPKA di situ, bentuk dia ialah gabungan antara hubungan dengan rectangle. Okay, diamond shape dengan rectangle. Okay, kita dah lukis dah ni. Okay, kita dah lukis dah entiti. So kita lengkapkan dia dengan attribute. Attribute bentuk dia ialah oval. Okay, cikgu buat kat sini. Kalau ini ialah entiti, ini ialah attribute. Okay, so dekat pelajar ada ID pelajar. Kita garis. Okay, lepas tu kita ada nama per. Kenapa kena garis ID pelajar? Sebab dia kunci primer. Okay, lepas tu penerbit. Okay, sorry anak-anak, kat sini bukan penerbit, cikgu tersilap. Okay, kat sini bukan penerbit, tapi buku, okay, buku. Okay, buku, sebab ini ID buku, so kita tengok buku kat sini. Alright, so sini ialah buku. So buku kita ada apa? Kita ada ID buku sebagai kunci primer. Lepas tu kita ada judul, pengarang. Okay, cikgu saya nak letak kat atas lah boleh. Cikgu letak kat tepi ni sebab tak ada ruang kosong dekat situ. Okay, so ID pener. Bukan ID penerbit ya, ID pener. Okay, so ID pener ni ialah KA. Okay, KA maksudnya dotted line. Okay, kalau kunci primer garis lurus, kalau kunci asing dotted line.
macam tu. Okey. Kemudian kita tengok pula ada satu lagi kunci asing antara ID penerbit dengan penerbit. Okey, hubungan antara buku dengan penerbit. So buku tak ada KPKA kan? Penerbit. Okay, so sini ialah penerbit. Okey. ID penerbit sebagai kunci, ID pener sebagai kunci primer, penerbit sebagai atribut biasa. Okay. So ini adalah hubungan ni. Ini adalah hubungan. Bentuk diamond shape ini kita namakan dia sebagai hubungan. Okay, ini. Ini ialah hubungan. Okay, so hubungan ni ialah hubungan antara buku dengan penerbit, kita masih letak ayat dekat sini, perkataan dekat sini. Penerbit terbit buku. Okey? Penerbit terbit buku ataupun penerbit mengeluarkan buku pun boleh. Dia masih kata kerja dekat sini. Penerbit terbit buku ataupun penerbit keluar buku. Okey? So sini boleh jadi terbit ataupun keluar. Produce lah hasil. Hasil buku. Penerbit hasil buku pun boleh. Okay. Sekarang kita dah ada entity, attribute, hubungan. Okay. Tapi kita dah ada kunci primer tapi kita tidak ada kekardinalan. Okay. Tapi sebelum tu mesti kita tanya-tanya. Cikgu, kenapa pelajar dengan buku ni tak ada hubungan? Dia sebenarnya dah ada dah hubungan dekat sini. Pinjaman ni. Kan? Sebab cikgu cakap ni KPKA simbolnya ialah rectangle dengan trapezium dekat dalam ni. Okay, diamond shape dekat dalam sini. So yang ini ialah dia juga entiti, dia juga hubungan dekat pinjaman ni. Pinjaman ni dia ialah entiti, dia juga ialah hubungan. So tak perlulah kita lukis hubungan dekat sini lagi. Okay. So bila berlaku macam ni, okay, berlaku bentuk macam ni, hubungan dia ataupun kekardinalan dia ialah many to many. Okay. Kekardinalan, okay, kekardinalan ada tiga jenis. Ni cikgu buat revision ni. Yang pertama ialah one to one. Yang kedua ialah one to many. Dan yang ketiga ialah many to many. So pelajar dengan buku, hubungan dia ialah, kekardinalan dia ialah many to many. Banyak pelajar pinjam banyak buku. Okey. Yang ini, penerbit dengan buku. Agak-agak apakah kekardinalan dia? Siapa boleh jawab? Penerbit dengan buku? Penerbit dengan buku? Siapa boleh jawab? Apa kekardinalan dia? One to one kah? One to many kah? Ataupun many to many kah? Anyone can answer? Penerbit dengan buku, apakah kekardinalan dia? One to many. Pandai. Ini yang pakai ID nama cikgu ni, yang nak murid cikgu kat bawah ni kan. Sama ada kat Frog Classroom ataupun Cyberspace. Okay, good. One to many. Ada lagi jawapan lain? Anak-anak sekolah lain? Are you there? Ada jawapan lain? Mungkin ada yang menjawab tu tapi jawab dalam hati eh. Okay. So jawapan dia tepat sekali. One to many. Tapi dekat mana one? Dekat mana many? Okay. Kita tengok. Di mana ada kunci asing, di situlah many. Okay. Antara penerbit dengan buku, siapa ada kunci asing? Penerbit dengan buku, siapa ada kunci asing? Penerbit dengan buku, siapa ada kunci asing? Yes, buku.
Okay, so buku ialah Manny, penerbit ialah Wan. Okay, so bila ada, bila dua entiti itu dihubungkan, kalau dia ada kunci asing, dia ialah one to many. Tapi dekat mana kita nak letakkan many itu? Many itu terletak pada kunci asing. Okay, one to many. Alright, so lengkaplah ERD kita. Okay, Salin. Salin ERD ni. Okay, anak-anak Salin ERD ni. Ada yang angkat tangan tu, ada nak tanya apa-apa ke? Okay, bukan one to one ya, one to many. Oh, angkat tangan sebab nak bagi tahu dah Salin. Oh, okay, bagus. Okay, so sekarang kita nak pergi kepada kerja khusus pula. Sekejap. Kesimpulan. Okey, kesimpulan dia ialah tak penormalan tu ada 0NL, 1NL, 2NL dan 3NL. Okey. 0NL jadual dia mengandungi kumpulan yang berulang dan dia tidak atomik dan dia tidak ada kunci primer. Okey. 1NL kita nak hapuskan kumpulan yang berulang. Okey, 0NL kepada 1NL tujuannya kita nak hapuskan kumpulan yang berulang, nak pasti kemudian semasa 1NF lajunya telah beratomik dan kita telah kenal pasti kunci primer. Kita buat 1NF kepada 2NF, kita nak hapuskan kebentukan fungsi separa. 2NF kepada 3NF, kita nak hapuskan transitif jika ada. So soalan tadi ada separa dan juga transitif. Okay, dan akhir sekali kita telah pun mencapai kebergantungan fungsi sepenuh semasa 3NF. Alright. Okay. So, kita rehat 7 minit. Kemudian kita sambung untuk fasa 2 kerja khusus. Boleh? Boleh? Okay. Kita rehat 7 minit bermula daripada sekarang. Cikgu letak timer dekat sini. Okay, kita rehat. Nak pergi toilet, boleh pergi toilet.
Okey. Boleh kita sambung? 7 minit dah berakhir. Boleh kita sambung ke? Ready? Okey, dekat sini tadi. Cikgu nak tengok yang ni. Okey, keluarkan. Keluarkan ERD kamu yang ini. Keluarkan ERD kamu yang ini. Okey. Ada benda yang kita tertinggal. Siapa boleh jawab? Ada benda yang kita tertinggal. Siapa boleh jawab? Cikgu tunggu juga. Murid-murid tanya. Cikgu, mana benda tu? Tak ada pun. Tapi tak ada siapa pun. Lah yang apa? Yang bagi tahu cikgu. Apa benda yang tertinggal? Ada tak? Dekat sini. Macam ada bukan macam, memang ada benda yang tak lengkap dekat sini. Pelajar ni lengkap ke? Buku tu lengkap ke? Lengkap maksudnya dia ada entiti, ada apa? Ada KP, ada KA. Okey. Tarikh pinjam, tarikh hantar. Nak letak dekat mana? Tarikh pinjam, tarikh hantar. Nak letak dekat mana? Kita letak dekat pinjaman lah. Kan? Okey. So sini kita letak T pinjam. Sini kita letak T hantar. Okey, kita letak T pinjam dan juga T hantar. Baru dah lengkap. Cikgu, ID pelajar dengan ID buku tu nak letak sekali ke? Nak letak ke? Tak ya, nak letak boleh. Tak nak letak pun boleh. Okey. So kalau kamu nak letak, kamu kena buat macam ni. ID pelajar KPKA kan? So kalau KPKA dia ada garisan dengan dotted line. Dia ada dua layer je tu, garisan dan dotted line. Okey, sama juga dengan sini. Apa ni? ID buku. Okey, ada garisan dengan dotted line. Alright. Tak nak letak pun boleh. Letak dekat situ T pinjam dan T hantar je. Sebab apa? Sebab kita dah ada connection kiri kanan tu, pelajar dah ada KP, buku tu dah ada ID buku. Okey. So lengkap. Tambah dekat sini T pinjam dengan T hantar. Barulah lengkap kita punya ERD. Alright. Pandai. SMK Aitawa. Nur Alia Syaira. Okay, good. Okay. Dah eh? Alright. Ini. Sekarang kita pergi kepada fasa 2. Kerja khusus, kerja projek kamu. Okay. So, kerja projek kamu ini ada tak guru-guru kamu bagi tahu macam ni? Kerja projek menyumbang sebanyak 30 markah ataupun 30%. Manakala peperiksaan SPM nanti 70 markah ataupun 70%. So, masa ujian bertulis tambah dengan kerja khusus dapatlah 100%. Okey, tapi 30% ni sebenarnya dia membentuk 100 markah di mana tingkatan 4. Okey, tingkatan 4 kita ada 40 markah. Tingkatan 5 kita ada 60 markah. Okey. So, tingkatan 4 ni 40 markah. Kalau boleh, okay, dapatlah 40 markah itu. Okay. Dapatlah sebanyak mana, semaksimum mana 40 markah tu yang kamu boleh achieve. Okay. Sebab kerja khusus ni sangat-sangat membantu kamu untuk mendapat markah yang cemerlang, keputusan yang cemerlang semasa SPM nanti untuk subjek sains komputer. Betul cikgu cakap ni. Mana ada subjek yang ada 30% dia nak bagi untuk kerja projek. Kan? Sains komputer ada 30. 30 ni tambah 70. Kamu boleh dapat markah yang cemerlang untuk
SPM Sains Komputer. Okay, so nanti tingkatan 5, next project nanti, masa tingkatan 5, dapatlah yang paling tinggi. Dapat 60, very good. Okay, very good dapat 60 markah. Memang sangat excellent lah. Alright, so tolonglah dapat markah yang semaksimum boleh. Okay, so pernah tak kamu tengok ni? Soalan ni, pernah tengok tak soalan ni? Sistem sokongan pemilihan kami bantu anda pilih. Okay, so dekat sini dia ada apa? Kita baca sama-sama dan kita tengok apakah dia keyword dekat sini. Okay, pembelian satu produk akan menjadi rumit apabila terdapat banyak pilihan yang menarik ditawarkan. Seringkali pilihan yang dibuat dipengaruhi oleh jurujual, rakan atau keinginan individu itu sendiri. Selain itu, pilihan yang dibuat berkemungkinan bukanlah pilihan yang terbaik atau mendatangkan implikasi yang negatif kepada pemilih. Okey, justeru satu sistem sokongan pemilihan pembelian diperlukan. Okey, pemilihan pembelian diperlukan untuk membantu pembeli membuat pilihan yang terbaik berdasarkan kriteria yang diingini atau bersesuaian dengan keperluan pembeli. Okey, arahan sebagai seorang pembangun sistem, okey, ataupun web developer, anda dikehendaki membangunkan satu aplikasi berasaskan web. Kamu kena buat satu website untuk membantu pemilihan produk daripada senarai yang dijana oleh sistem. Sistem ini dibangunkan dengan menambah pilihan produk dari semasa ke semasa dan boleh dicapai menggunakan pelayar web dari mana-mana komputer dalam rangkaian setempat atau pelayan. Okay, local area network. Okay, so dekat sini ada tak dia suruh buat pembelian sistem tu? Tak ada kan? Dia cuma cakap buat pilihan, pemilihan. But, okay, but kalau kamu nak buat sistem kamu itu sampai tahap beli, boleh. Okay, boleh. Tapi silalah berbincang dengan cikgu ke cikgu masing-masing kerana cikgu kamu lebih tahu kamu tu. Boleh tak kamu berupaya untuk membuat sampai pembelian ataupun hanya sebagai pemilihan sahaja. Okay, nak pilih barang sahaja. Okay, tapi untuk hari ini, cikgu hanya fokuskan kepada pemilihan. Cikgu tak ada sampai kepada pembelian. Okay, untuk fasa dua ni. Okay, untuk fasa dua ni, cikgu hanya fokus kepada pemilihan sahaja. Okay. So, cikgu rasa fasa satu, okay, fasa satu, kamu dah lengkap. Okay. Cikgu dah tanya cikgu-cikgu yang lain. Okey, fasa satu ramai yang dah lengkap. Okey, dengar tak suara cikgu? Dengar tak suara cikgu ataupun tak jelas? Sekarang dengar tak? Sekarang dengar tak suara cikgu? Jelas kan? Okey. Okey. So, belum siap. Okey, belum siap. Tapi cikgu rasa kamu dah tahu skop. Skop dengan objektif kamu. Skop dan objektif kamu, kamu tahu tak? Walaupun tak siap, tapi cikgu kamu ada cerita tentang objektif dan skop kerja khusus kan? Okay. So, apa cikgu nak cakap eh? Kamu macam ni. Cikgu dapat tahu, okay, cikgu dapat tahu. Cikgu akan menghadiri, bukan. Cikgu akan ada meeting, okay, meeting pada 8 November. Biasanya selepas cikgu meeting, barulah pentaksir kawasan dengan ketua pentaksir kawasan, ketua cikgu ialah cikgu Syarul daripada SMK Ambrose, okey. Dia cikgu dan cikgu Syarul akan pergi ke sekolah-sekolah untuk buat penyelarasan. Biasanya seminggu selepas kami meeting. Okey, jadi cikgu harap sebelum 8 November tu. Okey, sebelum 8 November jap cikgu check kalender, kamu siapkanlah. Okey. Siaplah bersama dengan cikgu kamu. Okay. Mungkin pada 11 November tu kamu boleh siaplah. Alright. Ni cikgu bagi tahulah. Okay. Cikgu bagi tahu supaya kita ada persediaan awal. Macam mana kita nak menghadapi penyelarasan didatangi oleh pentaksi ataupun ketua pentaksi kawasan nanti. Okay. So
So kita tengok pada objektif dan skop. Ha, cikgu rasa walaupun kamu tak siap fasa satu, objektif dan skop cikgu kamu dah terangkan. Okey, katakan yang ini ialah anak murid cikgu ni, contoh anak murid cikgu buat eh. Anak murid cikgu ni dia buat tentang website apa dia nak bina satu sistem menjual pakaian tradisional. Okey, menjual pakaian tradisional. So, objektif dia. Okey, ingat objektif kita kena ada tiga. Sekurang-kurangnya tiga. Sebab daripada tiga tu lah kita boleh nampak kita punya sistem itu dengan jelas. Tiga tu apa? Input, proses dengan output. Okay. So input dia ialah pemilik butik memasukkan. Okay, sistem tu boleh buat apa? Dia boleh masukkan maklumat pakaian tradisional sahaja. Okay. Kemudian dia buat proses. Prosesnya tadi dekat sini dia ada kata membuat pilihan yang terbaik. So bila dia buat pilihan bermaksud sistem kamu boleh buat carian. So proses yang yang kedua, objektif yang kedua ialah membuat carian baju tradisional yang ingin dipilih. Kemudian daripada bila kita buat carian, kita mesti papar. So bila papar itu ialah output. Pemilik memapar, pembeli memaparkan senarai jenis baju tradisional yang dipilih tadi. Okey, yang dipilih tadi semasa proses ni tadi. So objektif ada tiga, input, proses dengan output. Proses input maksudnya masukkan maklumat, proses buat carian dan output papar. Okey, ha ni cikgu highlightkan. Okey, itu ialah objektif. Skop pula. Apa beza objektif dengan skop? Objektif ini dia macam agak umum, tapi skop kita detailkan lagi. Okay, so dekat sini kita kata objektif memasukkan maklumat pakaian tradisional. Okay, so masuk maklumat apa? Nyatakan di sini. Mengikut nama baju, jenama baju, saiz baju, warna baju dan harga baju sahaja. Okay, kemudian proses. Objektif kita kata nak buat carian. So dekat skop kita buat carian berdasarkan apa? Kriteria saiz baju sahaja. Okay. Dekat objektif kita kata nak paparkan senarai berdasarkan carian. So paparkan apa? Paparkan senarai baju tradisional berdasarkan saiz baju sahaja. Okay. So mesti ada ni. So inilah skop kamu. Okay, cikgu cakap beza objektif dengan skop. Skop lebih detail. Okay. So sekarang lihat modul soalan satu. Okay, soalan satu tengok soalan depan sekali modul yang berikan. Penormalan nak dapat 9 maka mesti ada skema hubungan. Penerangan penormalan data dan menyatakan memberi justifikasi kebentungan fungsi dengan tepat. Okay, so ini adalah skop. Ini adalah kosong NF. Sebab apa kosong NF? Sebab tidak ada kunci primer. Okay, tak ada kunci primer. So, attribute kamu mesti menggambarkan skop. Okay, skop tadi apa? Nama baju, jenama baju, saiz baju, warna baju dan harga baju. Nampak? Ada nama baju, jenama baju, saiz baju, warna baju dan harga baju. Dan yang lain ni kamu boleh tambahlah ID baju, kod jenama, ID staff, nama staff. Okay, ikut kamu punya sistem. Tapi apa yang kamu mention tu mesti ada. Dan ini adalah kosong NF sebab dia tidak ada kunci primer. Okay, so satu NF. Satu NF, kita kena pasti kunci primer. So kunci primer dia ialah ID baju. Dalam kerja khusus, penormalan kena buat ke? Okay, jawapan dia kalau anak murid cikgu, cikgu suruh dia orang buat. Sebab cikgu nak anak-anak cikgu tahu apa yang diorang buat. Cikgu nak anak-anak murid cikgu tahu macam mana nak buat penormalan supaya penormalan itu lebih jelas. Okey, contoh kalau kamu tak buat jadual, kamu tahu ke ID baju ni kunci primer? Tak tahu kan? Sebab kita tak tahu dia ni, adakah dia seorang ID baju ini nilai dia unik? Okay, so kita tengok dekat sini ID baju ni nilai dia unik. So inilah kunci primer. Tadi kita ada dua kunci primer, tapi untuk situasi ini kita hanya ada satu saja kunci primer. Ingat, kunci primer dia mesti minimal, paling sikit. Kalau boleh satu, buat satu. Tapi kalau tak boleh satu, baru kita boleh ada gabungan. Sebab tu tadi ada dua kunci primer.
So yang ini ID baju sahaja sudah mencukupi untuk menentukan rekod yang mana satu. So ID baju ialah kunci primer. Tidak ada redundancy di sini. Betul? Okay. Jadi skema hubungan. Ini satu markah. Yang ini kamu dapat satu markah. ID baju, kunci primer, nama baju, kod jenama, jenama baju, saiz, warna, harga, ID staff dan nama staff. Okey, kita salin balik attribute dekat sini. Okey, so ini adalah skema hubungan untuk satu NF. Satu markah baru. Okey, markah seterusnya ialah penerangan. Okey. Penerangan ialah kamu kena terangkan kenapa itu satu NF. Dan kamu kena terangkan juga keberhitungan fungsi. So dekat sini kamu boleh kata jadual di atas berada dalam satu NF kerana lajunya adalah atomik dan mempunyai kunci primer iaitu ID baju. Satu markah. Okey. Tidak terdapat kebergantungan fungsi separa di dalam jadual baju kerana hanya mempunyai satu kunci saja iaitu ID baju. Satu markah. Okey. Tak ada kunci separa lah sebab ada satu je kunci primer. Sebab separa kata apa? Attribute bergantung kepada salah satu attribute kunci. Tapi kalau ada satu kunci primer, tidak ada keberhitungan fungsi separa. So itu satu markah. Okey. Jadi bila tidak ada keberhitungan fungsi separa, okey, dalam situasi ni, situasi penormalan ni, tidak ada keberhitungan fungsi separa, maka jadual perlu dipecahkan tak? Tak perlu pecahkan jadual. Okey, sebab tak ada keberhitungan fungsi separa, tak perlu pecahkan jadual, maka 1NF sama dengan 2NF. Okey, so ini ialah markah yang keempat. Kamu salin balik 1NF sama dengan 2NF. Okey, ini markah yang keempat. Okey, next. Salin baliklah ataupun kamu boleh tulis itu 1NF sama 2NF. Okey, boleh salin tak? Cikgu bagi masa 1 minit untuk salin ni. 1NF, 2NF sama. Salin skema hubungan. Jadual tak payah salin. Salin skema hubungan je. Jadual ni tak payah salin. Nak salin nanti. Okey? Nanti cikgu bagi recording ini kepada cikgu kamu. Okey, siapa dah salin? 1NF dengan 2NF tu sama. Siapa dah salin? Angkat tangan. Okey. Next. Bagus. Alright, good. Okay, salin. Okay, bagus. Okay, can we proceed? Can. Cikgu tanya, cikgu jawab. Okay, so sekarang kita kena buat penerangan. Penerangan dia agak panjang sikit. Objektif penukaran 1NF kepada 2NF ialah untuk menghapuskan kebergantungan fungsi separa dengan memecahkan jadual. Ini cikgu buat ayat buku teks . Dalam buku teks ada ayat ni. Untuk menghapuskan keberhitungan fungsi separa dengan memecahkan jadual. Kamu bagilah explanation lah dekat situ. Apa maksud keberhitungan fungsi separa? Kebergantungan fungsi separa, cikgu tertinggal perkataan fungsi kat sini. Bermaksud attribute bergantung kepada salah satu attribute kunci iaitu kunci primer sahaja. Oleh itu tidak wujud keberhitungan fungsi separa, maka jadual 2NF sama dengan jadual 1NF. Okey, ini satu markah. Namun, terdapat kebergantungan fungsi transitif semasa 2NF iaitu atribut bukan kunci bergantung kepada atribut bukan kunci yang lain. Okey, ataupun ayat lain, atribut bergantung kepada atribut bukan kunci. Okey, daripada analisis terhadap jadual baju di atas, didapati jenama baju bergantung kepada kod jenama, nama staff bergantung kepada ID staff dan nama pemilik bergantung kepada no KP pemilik. Ini yang ni tak ada, pemilik ni tak ada. Okey, pemilik ni tak ada. Ini tak ada. Ini tak ada. Okey, maka jadual perlu dipecahkan untuk menghapuskan keberhitungan fungsi transitif. Ini cikgu tunjukkan yang paling minimum lah. Anak murid cikgu dia ada buat pemilik. Tak buat pemilik pun tak apa. Okay. So, apa yang cikgu maksudkan tadi? 2NF ni ada transitif. Okay, maksudnya jenama baju ni bergantung kepada kod jenama. Betul tak? Jean Martino ialah GM6. Okay.
Al-Sufiyah Butik AS89. Nampak? Okay, so ini ialah transitif. Attribut kunci kedua-dua ni bukan kan? So dia ialah transitif. Okay. Kemudian size juga. Tapi, sorry, jap, cikgu padam jap. Okay. Tapi saiz, warna, harga ni dia bergantung kepada ID baju. Cuba ni. Okay. Yang ini saiz, warna, harga ni dia bergantung dan nama baju bergantung pada ID baju. Ini bukan transitif lah. Okay. Bukan transitif sebab ID baju ialah kunci primer. Okay. Jenama baju bergantung kepada kod jenama. Kemudian nama staff. Okey, nama staff ini juga bergantung kepada ID staff. Betul tak? Nama staff bergantung kepada ID staff. Jenama baju bergantung kepada kod jenama. Dua-dua ni bukan kunci primer. So dia ialah transitif. Sebab tu tadi dekat dalam ni, cikgu tulis didapati jenama baju bergantung pada kod jenama. Nama staff bergantung kepada ID staff. Alright? Nak mengelak kamu keliru, yang ini cikgu padam. Ini cikgu padam, nanti cikgu terangkan yang seterusnya. Okay, so size, warna, harga dengan nama baju, ID baju tidak terlibat dengan transitif. Yang terlibat dengan transitif, dua ni saja. Right? Okay. So dapat satu markah, sini satu markah. 6 markah dah kamu dapat. Okay. Next, 3NF. Bila kita dah tentukan ni tadi, kita dah tentukan jenama baju bergantung pada kod jenama, nama staff, ID staff bergantung. Jadi ada 3 jadual lah. Satu jadual baju. Okay. Yang ini ialah jadual jenama. Okay. Ini ialah jadual jenama. Okay. Ini ialah jadual jenama. Yang ini ialah akan membentuk jadual yang baru iaitu staff. Okay. Betul tak? Okay. So sini jenama ada kod jenama dengan jenama baju. Staff ada ID staff dengan nama staff. So kod jenama ni jadi kunci primer. ID staff jadi kunci primer. Tadi cikgu cakap apa? Bila kita buat transitif, yang mana sini jadi kunci primer, dia akan jadi kunci asing pada jadual yang lama, jadual asal dia. So kod jenama akan jadi kunci asing. ID staff akan jadi kunci asing dalam jadual baju. Okay, so jadual baju kita ada ID baju, nama baju, kod jenama sebagai KA, size, warna, harga dan ID staff sebagai KA. Okay, so ini adalah 3NF. Salin. Okay, salin eh. Salin dengan skema hubungan je. Salin yang cikgu tanda ni je. Okay, cikgu bagi masa 1 minit. Cikgu bagi masa 1 minit. Okay. Dah, kalau dah angkat tangan. Ini 3NF eh? Ini 3NF. Wait. Okay. Ini 3NF. 1NF dengan 2NF sama. Okay, ini 3NF. Okay, dah? Boleh cikgu proceed? Cikgu proceed eh? Dah 1 minit dah? Okay, boleh. Okay, so ini ialah 3NF. Okay, selesailah. Tapi yang ini dapat 1 markah lagi lah. Okay, 3 ni dapat 1 markah. So ni markah tu berapa? Markah yang ke-7. Markah yang ke-8 dekat sini. Kita mesti buat penerangan. Objektif penukaran 2NF, okay, kepada 3NF ialah untuk menghapuskan kebentungan fungsi transitif. Setelah jadual dipecahkan, maka kebentungan fungsi transitif telah dihapuskan. 1 markah. Okay.
semua jadual telah mencapai kebergantungan fungsi sepenuh. Cerita. Apa dia kebergantungan fungsi sepenuh? Dalam jadual baju, okey, dalam jadual baju, nama baju, saiz, warna dan harga bergantung kepada ID baju. Dalam jadual jenama, jenama baju bergantung kepada kod jenama. Dalam jadual staff, nama staff bergantung kepada ID staff. Okay, so dapat lagi satu markah. Okay, so ini ialah penormalan yang lengkap dapat 9 markah. Okay, next. Okay, next ialah 2.2 ERD. Okay, ERD 10 markah. Di mana wajib ada entiti 2 markah, attribute 2 markah, kunci primer 2 markah, hubungan 2 markah dan kekardinalan 2 markah. Okey, yang ini ialah 3NF. Kamu ambil skema hubungan 3NF. Okey, ambil skema hubungan 3NF dan cipta ERD daripada skema hubungan 3NF tadi. Ni cikgu dah buat skema hubungan dia, maka wujudlah, terjadilah ERD macam ni. Okey. Jenama, baju kita letak dekat tengah-tengah. Kenapa letak dekat tengah-tengah? Sebab ada KA. KA ni yang menghubungkan antara jenama dengan staff. Okay. So, sini baju dekat tengah-tengah. Kemudian jenama sebelah kiri, staff dekat bawah. Cikgu, saya nak letak staff sebelah kiri, jenama sebelah kanan. Boleh. Okay, terpulang kat kamu. Asalkan baju tu dekat tengah-tengah. Okay. So, lengkapkan dia punya atribut. Okay, kunci primer mesti ada sebab kunci primer 2 markah. Satu entiti mesti, setiap entiti mesti ada kunci primer. Ingat? Okay, setiap entiti mesti ada kunci primer. Lengkap dengan atributnya. Kemudian ada kunci asing. Kemudian ada hubungan. Jenama mempunyai baju. Okay. Staff jual baju. Staff jual baju. Jadi 1 to M. Kenapa M dekat baju? Sebab ini kekardinalan ialah satu kepada banyak. Kenapa? Sebab KA ada dekat baju. So sebab tu hubungan dia ialah 1 to many. Okay. Jelas eh? So ini ialah ERD. Nama dia mesti sama. Kalau kamu buat A, nama baju B ni besar, sini pun kena huruf besar. Mesti synchronize antara skema hubungan kamu dengan ERD. Tak sama kena tolak markah. Ha. Okay. So cikgu dah bagi tahu ni. Okay. Jangan cakap cikgu tak bagi tahu kat kamu eh. So kena sama. Alright. Okay. So lengkap macam ni baru dapat 10 markah. Okay. So itu ialah ERD. Perlu ke buat kunci asing? Tak perlu. Okay. Tak perlu buat kunci asing sebab kunci asing tak ada markah dalam ERD. Tapi untuk murid cikgu, cikgu suruh letak. Nak letak tak salah. Sebab bila letak, kamu boleh nampak. Kenapa? Many. Sebab dekat baju ada kunci asing. Ha, okay. So nak letak boleh? Tak nak letak boleh. Okay. Tak payah rehat. Okay, tak payah rehat. Kita sambung. Okay. Kemudian fasa 2.1. Okay, fasa 2.1, 3 markah, algoritma. Okay, algoritma, tengok ada tak? Okay, nak open. Tak apa, cannot open, tak apa, I can open. Wait lah. Sekejap, cikgu buka. Cakap ni faham ke? Ada apa-apa soalan nak tanya? Anak-anak ada nak tanya soalan? Tak ada? Tak ada. Pancang remis, faham eh? Okay, good. Nak murid cikgu kat bawah pun faham. Bagus. Sekejap. Cikgu share screen yang ini. Okay, yang ini. Ini adalah catat alik. Anak murid cikgu dekat sini, okay. Dia buat dua catat alik. Okay. Tiga lah sebab dia ada pemilik. Okay. Kalau buat dua pun boleh. Sebab apa? Sistem ini ialah dari sudut pembeli dan dia dari sudut
penjual. Okay, jadi mesti ada dua cataan ialah sepatutnya. Okay, so kalau dari sudut pembeli, dia mula, so pembeli akan layari laman web. Kalau pembeli, sistem cikgu, anak murid cikgu buat, dia tak payah login sebab dia nak beli je. Sebab dia nak pilih je. So dia tak ada login. Okay, so dia akan cari baju. So kalau dia nak cari baju, dia masukkan kriteria carian. Kemudian akan berlaku proses carian dan akan papar hasil carian. Dan last kali ialah tamat. Okey, lepas papar tamatlah. Okey. Ini kalau dia buat sekali je. Kalau dia nak buat banyak kali, nanti hasil carian tu naik ataslah. Yang anak panah tu akan naik ke ataslah. Okey. Next, dari segi sudut jurujual. Jurujual dia akan mula, dia akan masukkan ID dan password. Jurujual ada ID dan password lah. Login sah. So kalau dia login dia sah, dia akan daftar produk baru. Dia nak daftar produk baru tak? Kalau tak nak, dia akan kemas kini promosi. Okay, kalau tak nak, dia akan log out. So nak lepas log out, nak log out ke? Kalau nak log out, dia akan tamat. Kalau tak, dia akan naik ke atas balik. Okay, so kalau daftar produk baru, dia masuk maklumat dan dia proses maklumat baru. Okay, kemas kini promosi, proses kemas kini promosi. Okay, so ini ialah dari sudut jurujual. Okay, so tiga markah dapat daripada mana? Tiga markah dia dapat daripada urutan. Okay, dapat daripada struktur kawalan, betul ke tidak? Satu lagi ialah simbol. Anak murid cikgu buat catat alik. Kalau kamu nak buat sidukut pun boleh. Okey. Yang ni cikgu lupa bagi tahu. Untuk mendapat 10 markah, kamu kena ada sekurang-kurangnya 3 entiti. Okey, sekurang-kurangnya 3 entiti sebab kita nak ada dua hubungan sekurang-kurangnya. So nak ada dua hubungan mesti ada 3 entiti lah. Okey. Kalau dua entiti tak dapat markah penuh. Mesti ada 3 entiti paling kurang. Okey, last sekali ialah fasa 2.4, iaitu antara muka input dan output di mana ada 6 markah. Okey, ada 6 markah sekejap. Sekejap cikgu stop presenting jap. Okey, sekejap aja cikgu share screen jap. Ada masalah teknikal sikit. Okey, tak apalah kat sini. Okey. So 2.4 6 markah. Ini pun anak murid cikgu ramai yang buat silap dekat sini. Okey, so cikgu tak nak cikgu nak terangkan ini supaya boleh meminimumkan salah tu. Okey. Oh, sorry. Okey, yang ini. Cikgu tengok. Okey, pasal 2.4. Okey, macam mana kita nak dapat 6 markah? Okey. Kita tengok switchboard. Yang pertama kamu kena lukis. Okey, tanda muka input apa ni kamu kena lukis. Cikgu nak lukis macam mana? Nak lukis pakai tangan ke? Sukati. Okey, boleh. Cikgu nak buat dekat PowerPoint ke? Pun boleh. Okey, nak buat dekat PowerPoint pun boleh. Anak murid cikgu suruh dia buat kat PowerPoint. Cikgu saya nak guna Canva lah pun boleh. Okey. So yang ini nak dapat 2 markah, melakar reka bentuk antara muka switchboard sistem yang konsisten, jelas, lengkap, relevan dan sesuai. So ini ialah konsisten, jelas, lengkap. Ini boleh dapat 2 markah. Okey, dia ada tajuk. Dia ada button, dia ada gambar. Relevan lah sebab dia buat pakaian tradisional. So yang ini juga menggambarkan tentang pakaian tradisional. Dia ada button, dia ada tajuk dia pun traditional clothes kan. So relevan 2 markah. Input. Input nak dapat 2 markah.
antara muka input dia kata berdasarkan reka bentuk pangkalan data. So bila kata berdasarkan reka bentuk pangkalan data, kita tengok balik dekat fasa 2.3 penormalan kamu. Okey, penormalan kamu tadi dekat 3NF ni, kan? Dekat 3NF ni. Kamu ambil yang ni, kamu ambil baju, dia mesti ada ni, atribut-atribut ni. Tak perlu letak ni lah, kalau nak letak apa, kalau nak letak apa ni kita panggil kunci asin pun boleh. Okey, tak ada masalah. Okey, tapi dia mesti berdasarkan reka bentuk pangkalan data. So inilah dia, reka bentuk pangkalan data kamu. Okey, ambil ni dan sorry tak perlu macam ni. Okey. Ambil ni dan keluarkan dia dalam bentuk borang. Input ni adalah borang nak masukkan maklumat baju tersebut. Okey, nama baju, jenama baju, saiz baju, warna baju, harga baju. Ada tak nama, jenama, saiz, warna, harga? Nama, saiz, warna, harga dan juga jenama. Kat sini ikut jenama cikgu. Ya, memang kat sini ikut jenama, tapi sistem nanti dia boleh generate jenama baju. Sebab kita ada kunci asing kat sini. Okay. Dan dia mesti ada button daftar, button masuk. Untuk menggambarkan itu ialah input. Maksudnya kamu daftar kan? Kamu daftar dia ada sign up kan? Sign up, masuk, apa-apalah, simpan, apa-apa yang menggambarkan itu ialah input. Okay. Dan last sekali, bila ada macam ni berdasarkan reka bentuk barulah dua markah. Tapi kalau kamu buat tidak ataupun kurang lengkap, berdasarkan reka bentuk pangkalan data tapi tak lengkap, satu markah saja kamu dapat. Okay, tapi kalau exactly same with the penormalan, then kamu akan dapat dua markah. Okay, last sekali ialah output. Berdasarkan kehendak sistem. Okey, melakarkan laporan yang lengkap dan jelas berdasarkan sistem. Okey, kehendak sistem. So bila dia kata kehendak sistem, mesti rujuk kepada skop. Okey, skop tadi kata apa? Skop tadi kata pembeli boleh memaparkan senarai baju tradisional berdasarkan saiz baju sahaja. So saiz baju sahaja, nampak? So maksudnya di sini data ni melihatkan berdasarkan skop. Dia keluarkan S sahaja kat sini. Maksudnya user masuk carian saiz baju, dia nak cari saiz S sahaja. So keluarlah S je dekat sini. Dan mesti ada button cetak. Okay, boleh? Ini ialah macam mana kamu nak dapat 6 markah untuk 2.4. Ada apa-apa soalan tak anak-anak? Ada apa-apa soalan? Ada apa-apa soalan? Jap, cikgu tengok kat sini. Okay, ada apa-apa soalan? Tak ada. Okay. So, okay, next slide. Next slide. Okay. So, if ada masa sambung soalan 7L, sekian terima kasih. So dah tak ada masa dah sekarang, sampai pukul 10.30 dah sekarang. So cikgu stop sampai di sini. Okay, cikgu stop sampai di sini. Kalau ada soalan, kamu boleh tanya kepada cikgu kamu. So cikgu harap apa yang cikgu sampaikan pada hari ini memberi manfaat kepada semua, dan cikgu ucapkan kamu dapat markah yang terbaik. Okey, dapat markah yang terbaik untuk kerja khusus kamu. Alright. So itu sahaja daripada cikgu. Terima kasih. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Puan Nur Adila binti Ibrahim atas perkongsian yang padat dan bermakna itu tadi. Diharapkan semua pelajar akan dapat mengaplikasikan perkongsian itu tadi dalam penghasilan kerja khusus sekaligus meletakkan target markah penuh bagi kerja khusus tingkatan 4 pada tahun ini.
Bagi meneruskan acara, majlis mempersilakan yang berusaha pengetua cemerlang Encik Q. Aiman untuk ucapan penutup. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Okay, terima kasih kepada pengacara majlis sekali lagi dan kepada guru-guru yang bersama-sama dengan pelajar-pelajar pada hari ini. Saya sangat yakin bahawa program kerja khusus tingkatan 4 dan penormalan ini telah berjaya dijayakan dengan berkesan, dan saya ucapkan terima kasih kepada guru-guru yang bersama-sama dengan pelajar, terutamanya kepada pembentang kita Puan Adilah, dan saya harap pelajar-pelajar dapat mengambil ikhtiar daripada program hari ini untuk memberikan kerja khusus yang terbaik. Dan nasihat saya kepada semua pelajar daripada 11 buah sekolah di daerah Manjung, kita boleh berjaya. Kalau ada apa-apa yang memerlukan bimbingan dan dorongan daripada guru-guru anda, merekalah yang kita harus rujuk pada setiap masa. Dan mungkin program kali ini bukan yang pertama ataupun yang terakhir. Kalau ada keperluan, saya yakin pihak PPD Manjung boleh bersama-sama dengan jawatan kuasa sains komputer dapat bersama-sama di dalam rancang mungkin satu lagi program untuk terus membimbing anak-anak murid kita lah. So itu saja daripada saya. Sekali lagi ucapan tahniah dan syabas kepada EJK pelaksana, kepada semua guru dan kepada pengetua-pengetua sekolah yang memberikan kerjasama, dan akhir sekali kepada semua pelajar yang bersama-sama dengan kita pada hari ini. So semoga kita terus berjaya. Terima kasih. Terima kasih atas ucapan itu tadi. Saya mewakili Panitia Daerah Manjung dan PPD Manjung merakamkan ucapan terima kasih kepada semua peserta bengkel dan semua pihak yang terlibat dalam memastikan penganjuran bengkel berjalan dengan jayanya pada hari ini. Mohon maaf dari saya sekiranya ada terkasar bahasa, terlanjur bicara sepanjang mengendalikan bengkel pada hari ini. Sesungguhnya yang terbaik itu daripada Allah SWT juga, dan kekurangan itu adalah kelemahan saya sendiri. Akhir kata, bunga dedak di atas para anak dusun pasang pelita. Kalau tersilap tutur bicara, jemari disusun, maaf dipinta. Pohon berangan tempat bertemu, girangnya rasa si anak dara. Baliklah tuan membawa ilmu, binalah bangsa, bangunkan negara. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, jumpa lagi ya.